Hai, jumpa lagi dalam mykitchen.com. Hari ni kita nak lihat cara nak buat Hokkien Mee. Jom tengok video. Hokkien Mee 500 gram dah rebus dan ditoast. Fish ball, tepung jagung, isi ayam, garam, udang, bawang putih dicincang, cendawan hitam dah direndam ya, sawi, kicap manis, kicap cair, oyster sauce, kicap caramel. Sekarang kita nak campurkan kicap ya. Kicap manis, dua sudu besar, kicap cair 4 sudu besar, oyster sauce 2 sudu besar, kicap caramel 2 sudu besar, di sini saya campurkan minyak bijan ya, 1 sudu besar, kita campurkan semua kicap tadi sebati ya. Dalam kuali, panaskan minyak, masukkan bawang putih yang dicincang, kita tumis sampai garing ya. Masukkan udang, isi ayam, tumiskan lagi, ditumiskan sampai isi ayam dengan udang masak. Campurkan air dalam 2 cawan. Kita tutup sampai dia mendidih, biarkan dia mendidih ya.
masukkan kicap yang kita dah campurkan tadi. Masukkan garam secukup rasa. Tegau sebati ya. Kita masukkan Hokkien Mee yang dah direbus dan ditos ya. Gaulkan sebati. Tutup dan masak ya. Sekarang kita masukkan sayur sawi, fishball. Fishball ni yang dah digoreng ya. Masukkan cendawan hitam dan cili merah dengan cili hijau yang dipotong. Gaul rata. Kita tambahkan lagi kicap karamel. Kalau rasa kicap tu tak cukup, boleh tambah ya, ikut suka. Dekat sini saya tambahkan lagi kicap karamel. Dan kicap cair dalam 2 sudu besar. Masukkan tepung jagung yang dicampur dengan air. Tepung jagung tadi saya ambil dalam 2 sudu besar. Campurkan air. Sekarang lepas kita tuang tepung jagung, mie kita dah pekat ya. Sekarang Hokkien Mee dah siap. Sila cuba ya resipi kami. Sila subscribe channel kami mykitchen.com. Tekan bell button ya. Jangan lupa untuk mencuba resipi kami dan komen. Jumpa lagi di lain video.